Tess. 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 Baz. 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 Pat. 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 Jig. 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 Adam. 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 Table. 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 Door. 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 Board. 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 Window. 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 Chair. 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 Picture. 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 Bin. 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 Doll. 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 Car. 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 Teddy bear. Teddy bear. Teddy bear. Ball. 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 Robot. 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 Balloon. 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 Boat. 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 Bag. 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 Pencil. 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 Book. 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 Rubber. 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 Pencil box. Pencil box. Pencil box. Lunchbox. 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 Water bottle. Water bottle. Water bottle.
Red. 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 Orange. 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 Yellow. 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 Blue. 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 Green. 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 Triangle. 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 Circle. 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 Square. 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 Rectangle. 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 Field. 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 Sun. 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 Flower. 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 Duck. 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 Donkey. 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 Goat. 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 Butterfly. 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 Jumper. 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 Shirt. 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 Shorts. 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 Shoes. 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 Socks. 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 Skirt. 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 Trousers. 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 Head. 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 Eyes. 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 Fingers.
Fingers. Fingers. Feet. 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 Legs. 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 Arms. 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 Ears. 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 Mum. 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 Dad. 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 Sister. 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 Brother. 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 Baby. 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 Grandma. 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 Grandpa. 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 Banana. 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 Carrot. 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 Tomato. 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 Sweet. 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 Sandwich. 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 Orange. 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 Biscuit. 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 One. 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 Two. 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 Three. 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 Four. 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 Five. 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 Six. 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 Seven. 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 Eight.
Eight. Eight. Nine. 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 Ten. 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 H, H, H. Ha, ha, ha.
ma, moon, ma, ma, ma. Box.
Right.